kelas, saya akan letak video ni, video kelas hari ni pada website. Saya ada website khas untuk tuition. So nanti bila saya dah set up website tu, nanti kamu boleh tengok terus kat situ ya. In case kalau ada orang yang tak dapat nota ke, atau ada orang yang termiss certain parts of the class ke, macam itulah. Sekejap ya, siapa pula telefon ni. Alright, mari kita mula. Kita dah ada berapa orang ni? Alright, ada Alia Shazlin, Izamani, Azra, Nurin. Okay, siapa yang baru masuk, link untuk masuk pedek ada dekat chat ya. Okay. So this is our first chapter, which is Organisasi Tisu Tumbuhan dan Pertumbuhan. Untuk kelas kita, saya punya approach ialah saya almost every slide kita ada activity, sebab saya assume that kamu semua dah, sebenarnya ini adalah pembelajaran kali kedua. So saya lebih kepada approach untuk gauge kamu punya understanding dan cuba untuk fill up atau perbaiki atau upgrade atau kemaskini kamu punya understanding supaya mencapai tahap yang sepatutnya lah. So that is the aim of our class from today onwards. So so these are the questions that we will discuss today. Saya punya slide, saya buat dua bahasa sebab saya prepare slide ni untuk kedua-dua student yang approach dia nak jawab dalam bahasa Melayu atau dia nak jawab dalam bahasa Inggeris. So kalau kamu rasa, kita try dulu hari ni, saya letak bahan dalam dua bahasa. Kalau kamu rasa macam bila saya letak dua bahasa ni memeningkan untuk kamu, bagi tahu saya akan baiki untuk next class. Okay, so the questions that we are going to discuss today atau we want to revisit today is the types of tissue that can be found in plants. What are the adaptations that each plant tissues have in order to conduct its function? How does a primary growth occur and how does a secondary growth occur? If we have the time, we will talk about growth curve and also factors that influence growth curve. So kita tengok dulu the first part, the types of tissues that can be found in a plant. So tisu tumbuhan secara umumnya boleh dibahagikan kepada into two different groups, which is meristem and permanent. So ada setengah references name the meristem tissue as meristematic tissues, but if you write it as meristem tissue pun okay, betul, tak ada masalah. So the meristem tissues can be found in two places. One is apical meristem, another one is lateral meristem. Apical meristem functions as to increase the length and ke atas, menambahkan ketinggian pokok. Kalau apical meristem tu berada di bahagian shoot, it increases the height of the plant. Kalau apical meristem tu berada dekat root, it deepens the root of the plant. So it increases the length of a tree lah basically. For lateral meristem, it increases the girth atau diameter atau ketebalan batang pokok tu. So that is the function of lateral meristem. Dua-dua apical meristem and lateral meristem ni kenalah bekerjasama, sebab kalau pokok tambah ketinggian saja without the increase in diameter, nanti dia tak stabil kan. So both of these tissues, meristem tissues, when it produces new tissues, these new tissues, based on the position, it will decide whether to become different types of permanent tissue. Kalau
meristem new tissues tu berada di bahagian paling luar, dia akan membentuk epidermis. Kalau dia berada pada bahagian dalam, meristem tissue tu will differentiate and specialize to become either parenchyma, collenchyma or sclerenchyma tissues. Or when it is produced by lateral meristem tissue such as vascular cambium tissues, nanti kita akan discuss, dia akan jadi tisu-tisu baru tu akan membentuk xylem atau flower. So the main takeaway from here is two things. Number one, there are two groups of plant tissues, meristem dengan permanent. Number two, all the new tissues produced by meristem tissue will undergo differentiation and specialization to form permanent tissues. Itu relationship between the two groups. Kalau based on different types of differentiation and specialization, the new tissues will become epidermis ke, ground tissues ke, nama lain untuk ground tissues is simple tissues, and then vascular tissues. Untuk jenis-jenis tisu ni, overview ni, ada soalan tak nak tanya? Tak ada cikgu. Tak ada, alright. Okay, kejap ya. Kalau ada masalah yang macam kalau ada sebab ada bahan-bahan kat sini yang dalam BM atau dalam BI, perlu saya translate, bagi tahu saya ya. Okay, so boleh start drag. You can start dragging the icons, tak ada masalah. Permanent tissues, macam saya sebut tadi, ada epidermis, ada simple atau ground tissues, dan complex permanent tissues such as vascular tissue, xylem and flower. So cuba identify kat situ, dekat mana xylem, dekat mana flower. Macam mana nak identify cikgu? Icon tu kamu boleh drag. Kamu dah masuk, Azra dah masuk padlet dah? Dah. Tapi anxiety macam mana nak bezakan? Macam nak bezakan. Okay, tak apa, cuba dulu. Okay, cuba dulu. Nanti kita sama-sama betulkan. I give you 1 minute to figure out. Betul-betul. Memang kita kena figure out. And then jangan risau sebab subchapter seterusnya pun kita akan ada aktiviti untuk identify ni lagi. So macam kita akan buat beberapa kali aktiviti ni sampai kita boleh faham. Okay ya. So bahagian atas adalah ground tissues atau simple permanent tissues. Cara nak kenal atau differentiate parenchyma, collenchyma dengan sclerenchyma, kita identify dulu dari segi the presence of nucleus. We know that sclerenchyma is a dead tissue when it is mature. Bila sclerenchyma tu matang saja, tisu tu mati. So by right dia tak ada nucleus dalam tu. So itu sclerenchyma. Okay ya, so the red icon should be on the, okay, yang saya tunjuk dekat Google Meet ni, okay, position, red icon kebanyakan, kecuali Adriana kena kalih. Adriana tengok kat Google Meet, mana semua orang letak, sclerenchyma tissue. Okay, sclerenchyma clear. Sekarang macam mana nak bezakan parenchyma dengan collenchyma? Parenchyma, they have a very thin cell wall. Parenchyma cell wall dia sangat nipis sebab main function dia ialah storage. Jadi dia punya adaptation ialah membolehkan transport of materials in and out of parenchyma cells or parenchyma tissues must be very efficient and very fast. So parenchyma dinding dia nipis. Collenchyma dinding dia tebal tapi irregular thickening. Ada part yang tebal, ada part yang nipis. Sebab itu sel tu masih lagi hidup, ada nukleus tapi ada ketebalan yang tak sekata. Jadi the purple icon should be in the middle. Antara 3 sel yang warna hijau tu, they should be in the middle. Most of you got it correct. So cara nak identify parenchyma, collenchyma dengan sclerenchyma, ada soalan tak? Tak ada. Cuma yang xylem dengan phloem tak tahu. Okay. So
cara kamu letak, most of you, semua pun betul sebenarnya. Cara nak beza xylem dengan flowworm ialah nombor satu, xylem dia punya lubang lagi besar. So betul lah. Kan lubang dia lagi besar. Kejap ya, saya tutup responses ni. Okay, as you can see here, okay, xylem tu lubang dia lagi besar, itu nombor satu. And then it's very clear that the inside is empty. Okay, bahagian dalam xylem tu ruang dia kosong sebab xylem juga sama macam sclerenchyma is a type of cell that is dead when it is at functional maturity. Bila dia mature, sel-sel yang membentuk tisu xylem adalah sel-sel yang sudah mati. So kita sepatutnya nampak dalam dia tu kosong. So position kamu letak tu betul, and then right underneath xylem tu adalah position yang kamu letak. Sekejap ya, sebab ikon ni bulat dia besar je. Okay, let's take a look at this. This one. Okay, saya besarkan. Okay, so ini okay, position yang saya tunjuk dekat Google Meet ni. Okay, kita besarkan lagi. Sekejap. Okay, so position yang kamu letak untuk flowworm ni pun betul. So flowworm dia punya liang atau dia punya hole kat tengah-tengah tu lebih kecil berbanding xylem, nombor satu. Nombor dua, if we take a closer look, tisu-tisu yang bentuk flowworm ni dalam dia tak totally empty, sepatutnya dalam dia nampak macam filter sebab flowworm ni dibina oleh sieve elements atau dalam bahasa Melayu kita panggil tiup tapis. Okay, it is a sieve element. So instead of kita lukis bulat kosong macam xylem, bila kita lukis flowworm biasanya kita lukis bulat besar dan dalam dia ada bulat kecil-kecil macam spine. Okay, tak apa, nanti bila kita tengok dekat subtopik seterusnya, kita akan discover dan saya akan ajar cara nak identify dan cara nak lukis xylem dengan flowworm. Pada pendapat saya, for this subtopik sebenarnya main takeaway dia ialah identifying simple permanent tissues, number one. Number two, understanding and describing the growth process, sama ada primary growth or secondary growth. Number two. Number three, main takeaway daripada subtopik ni ialah boleh explain kepentingan primary growth and secondary growth. So with that in mind, cuba kita tengok aktiviti seterusnya. Cuba kita tengok aktiviti seterusnya, iaitu comparison between parenchyma, sclerenchyma and collenchyma, bukan chlorenchyma, collenchyma. Can you complete this one? Okay, bandingkan ikut karakteristik yang saya dah bagi kat situ. In terms of thickness, what do you remember atau what can you observe? Okay, in terms of thickness, what can you observe? In terms of which cell is still alive, what can you observe? Boleh teruskan? Ada satu karakteristik yang saya tidak bagi kat sini ialah karakteristik what are the substances that build up parenchyma cell wall, collenchyma cell wall dengan sclerenchyma cell wall. Nanti ingatkan saya untuk cerita ya. Dekat table ni saya tak letak. Saya hanya bandingkan thickness saja. Okay, so Nurin dah mula. Nurin bagi tahu parenchyma tu paling nipis. Okay, most of you memang letak paling nipis. Okay. Here.
Okay, kalau saya laju bagi tahu tau. Aina kalau saya laju bagi tahu ya Aina. Kalau ada part kena repeat bagi tahu, kita memang nak go slow. Cikgu. Jangan lupa boleh bagi Cikgu, Okey, ya. kalau Kolenkaima kan dia cakap thicker than parenchyma kan. So macam mana nak describe the thickness of dia punya cell wall? I would always go to irregularly thick. Oh, okay. Irregularly thick. Tapi istilah irregularly thick tu sebenarnya kita jumpa masa A-level. Tapi saya rasa bila syllabus baru ni dah start minta buat comparison, I think that term can be used in our level also. Saya tulis dekat chat juga in case kalau tak sure. Irregularly. Kalau level STPM, A-level memang kita guna istilah ni. Pada saya memandangkan KSSM pun dah tunjukkan minta perbandingan antara ground tissues ni. So for me, why not kita start gunakan istilah ni. Right, okay. Cikgu, Ya. location tu tak faham. Dia letak kat mana? Where can we find parenchyma tissues? Misalnya macam Alia dah bagi tahu, contohnya Alia dah bagi tahu kat sini parenchyma guna untuk storage parenchyma guna untuk storage kan of starch and sugar. So organ pokok yang mana yang function dia ialah untuk storage? Tahun lepas kita belajar dah pasal cell organisation in plants and animals and in humans kan. So kita tahu plant organ apa, plant system apa. So function dekat sini dah betul dah macam Alia tulis ni, help in storage of starch and sugar. So location dia in which organ? Ya, okay. Okay. Good. These are some of your answers. Okay, provide mechanical support. Ali Saidina kata provide mechanical support and then sclerenchyma for transportation. Kena spesifik Alisa, kena sebut transportation of water. Sebab kalau organic substances tak guna kaedah ni. Tak guna sclerenchyma. Okay, so function sudah, kebanyakan kamu dah bagi function dengan baik sekali. Tapi dekat mana kita nak jumpa tisu-tisu ni? Gitu. Kat mana kita nak jumpa tisu-tisu ni? Okay, so mari kita semak satu persatu. Bila kamu dah semak, boleh bagi tanda right So cara kita marking comparison table, bila satu baris tu betul, baru dapat satu markah. Misalnya macam ciri dekat parenchyma betul, ciri dekat collenchyma betul, ciri dekat sclerenchyma betul, untuk thickness of cell wall baru saya bagi satu right, dapat satu mark, satu point macam tu ya. So untuk thickness of cell wall, okay, thinness atau very thin atau most thin, and then thicker than parenchyma, saya setuju, tak ada masalah, and then thickest untuk sclerenchyma. Good, okay, bagi satu right. Boleh juga guna istilah irregularly thick untuk collenchyma. Okay, number one. Number two, dead or alive, alive, dead. Okay, alive, dead. Okay. Untuk parenchyma, untuk parenchyma punya function, parenchyma most of you got
For storage of starch, storage of water pun kita boleh, okay, storage of minerals pun boleh, storage of sugar pun boleh, okay. Function yang pertama. Function yang kedua ialah untuk fotosintesis. Sebab nanti bila kita belajar dekat next subtopic ke next chapter? Fungsi daun kan, the function of leaf kan. So dekat next chapter kita akan belajar bahawa Palisade Mesophyll and Spongy Mesophyll are the specialized form of parenchyma cells. So parenchyma juga berfungsi untuk buat fotosintesis. Okay, fotosintesis tak ada siapa jawab. Tak apa, it's okay. Ada yang jawab repair and regeneration of plant tissue. Siapa ya? Repair. Siapa ya jawab ni repair? Bagus jawapan ni. Lain daripada yang lain dan betul pula tu. Oh, Azra. Okay. So Azra dia bagi idea baru untuk kita. Dia kata repair and regeneration of plant tissues. Yes, correct. Very good. So bila ada sel-sel di sekeliling parenchyma tu yang rosak, tak perlu tunggu tak boleh nak tunggu meristem provide sel baru sebab meristem dah ada dekat zon lain. Jadi parenchyma will undergo differentiation and specialization to form that specific type of cell. Kalau dia dekat dengan xylem, dia akan tukar jadi xylem lah. Kalau dekat dengan cambium, dia akan tukar jadi cambium lah, macam tu. So repair and regenerate plant tissue tu betul. Okay, untuk collenchyma, function dia mechanical support, tetapi yang extra special untuk collenchyma ialah it also provide elasticity. Okay, provide mechanical support and elasticity. Nanti kita tengok dalam chapter yang seterusnya, disebabkan collenchyma ni adalah ada sifat elastik, kita akan jumpa collenchyma ni sebagai main component of leaf petiole, tangkai daun. So kita akan perhatikan daun dia bukan static position dia untuk menghadap cahaya matahari. Sepanjang hari position daun tu akan berubah. Kita nampak daun tu boleh flip sebab petiole ni fleksibel, boleh tarik atau ubah position daun untuk mendapatkan rate of sunlight absorption yang optimum. Okay, so nanti kita tengoklah itu dekat next chapter. Okay, and then last kali ialah function of sclerenchyma. Sclerenchyma mechanical support. Function utama dia mechanical support sebab dia keras tu boleh mechanical support. Secondary function dia ialah transport water. Okay ya. Sebab dia kosong, hollow dekat dalam tu, so dia bolehlah transport water, tapi tidaklah se-effective, is not as effective as xylem vessel. Okay. Parenchyma kita boleh jumpa dekat any soft part of the plant. So mana-mana soft part of the plant, macam leaf boleh, betul, sebab parenchyma akan differentiate and specialize to become mesophyll cell, betul. Kalau dekat root pun betul sebab root kan ada tuber macam kentang, jadi tuber. So tuber tu boleh jadi storage, itu yang jadi apa? Ubi kentang atau carrot kan. So tu semua gemuk dan tebal sebab ada banyak parenchyma yang penuh dengan karbohidrat, penuh dengan starch, penuh dengan sugar dan dia berair macam onion bulb, dia berair. Okay, so you can untuk location boleh tulis dekat situ, dekat leaf boleh, organ leaf boleh, dekat root pun boleh. Okay, tambah dalam kamu jawapannya sebab nanti nota ni kamu dapat kan. So kamu adalah nota yang lengkap. Okay, untuk collenchyma we can find it in petiole. Kalau kamu nak jawab stem yang green, masih lagi hijau, yang masih lagi muda, itu memang diperbuat daripada collenchyma. And then
Sclerenchyma kita jumpa dekat mature part of the plants, especially bahagian pokok yang sudah ada tisu berkayu, woody tissues, atau dah warna brown. So dekat situ kita jumpa roots pula, sclerenchyma. Sebagai contoh, older atau more mature roots atau mature stem, okay. Woody stem, boleh. Mature stem, woody stems, okay. So boleh ya. So parenchyma kita jumpa dekat soft part of a plant. Collenchyma paling senang nak ingat, dia ada dekat petiole, dekat daun yang masih lagi muda, dekat daun pun boleh, And then most mature parts of the plants adalah tempat kita jumpa sclerenchyma. So that is the comparison between ground tissues atau simple tissues. Ada apa-apa soalan tak untuk part ni? Ada nak tanya gapo-gapo? Faham? Yang Sclerenchyma tadi kat mana? Petiole, tangkai daun, petiole. Ah, Okay, good question. Okay, mari kita pergi ke soalan aplikasi pula. Tadi kita buat comparison. Sekarang kita buat application pula. Describing. Sorry. Dia tunjuk jawapan pula. Okay, describing the process that occurs that causes the changes from meristematic tissue to epidermal tissue. Okay. So soalan dia ialah meristematic tissue undergoes differentiation and specialization to form epidermal tissue in leaf. What are the adaptations of epidermal tissue that help the tissue to perform its function? Okay, cuba tengok dekat rajah. Okay, epidermal tissue yang sebelah kanan tu dia ada struktur yang bentuk bibir tu. So apakah nama struktur tu? Apakah dia punya specific adaptation that enables the structure to perform its function? Apakah nama structure tu? Boleh identify tak yang bentuk bibir ni structure apa? Kita jumpa dekat lower epidermis. Ini adalah lower epidermis. Okay, saya ulang balik soalan. Meristematic tissues undergoes differentiation and specialization to form epidermal tissue in leaf. Okay, what are the adaptations of epidermal tissue that help the tissue to perform its function? So gambar yang saya berikan tu ialah gambar lower epidermis. And then lower epidermis tissue have a special modification to form the structures that you can see there. Yang macam bentuk bibir tu. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 specialized cells kat situ. What are the characteristics of that particular tissue that enables it to conduct its function? Apakah ciri-ciri yang ada pada tisu atau sel tersebut yang membantu untuk sel tersebut jalankan fungsinya? Ini partly ada dalam chapter 1 form 4 juga. Chapter 1, chapter 2 form 4. Cuba tengok struktur yang bibir tu nama dia apa? Apakah nama sel tu? tu macam opening cikgu? Ke dia Opening. cells? Okay, so yang hitam tu ialah struktur apa? Sel yang kiri atas bawah hitam tu struktur apa nama dia? Start opening tu start dengan huruf S. Stoma. Stoma. Stomata. Yes, ada banyak stomata, bagus. So modification dia, apa modification cells yang mengelilingi stomata tu? Guard cells tu ke? Yes, guard cells. Apa modification yang ada pada guard cells? We discuss about this during chapter 2 form 4. Sebenarnya dekat chapter 2 form 4 ada. Basically ini adalah pengulangan.
Ya, maknanya kena bagi tahu karakteristik dulu, baru bagi tahu dia punya function. Sebab soalan dia apakah penyesuaian. So penyesuaian tu dalam arti kata lain, apakah ciri atau karakteristik that particular cells have. Cikgu, kita tulis pasal guard cell kan? Okay. Yes, yes. Okay, mari kita tengok how you do. Cuba tulis apa? Kita ni kelas kita ni very intimate. You must try to force yourself. Kita dalam group yang very intimate, yang kita kena cuba paksa diri keluarkan idea. Dekat sini saya boleh guide satu-satu macam mana nak tolong. Macam mana nak upgrade lagi jawapan kita. Kita go slow tak apa. Yang penting kita dapat. Ya. Kalau Azra banyak tanya macam mana? Tanya je lah. Tak ada masalah. Okay. Tak ada masalah. This is the venue untuk tanya-tanya. Okey. Mari kita tengok. Okey. Tak apa. Saya guide satu-satu. Okey. Bila kita cerita pasal lower epidermis, okey. Lower epidermis kan, sebab raja tu tunjuk lower epidermis. Okey. Kita apa nak kata ya? Kita guna formula NCF. Name, characteristic and function. Bila diminta untuk cerita what is the adaptation ke, how do the cells are modified to conduct its function ke, formula dia ialah NCF. Name of the structure, what are the characteristic of the structure and what are the functions of the structure. So most of you tadi sudah function tu sudah ada, bagus. Function F tu kamu dah dapat dah. Kamu dah bagi tahu control opening of the stomata. And then name tu pun kamu dah ada dah. Kamu sebut epidermal tissue yang apa modified tu atau specialized tu ialah gut cells. Cuma kamu boleh upgrade lagi jawapan kamu, kena bagi lebih implicit lagi, kena lebih jelas lagi. Saya nak habaq mai ni, saya tahu modified epidermal tissue tu ialah gut cells. So that should be your first statement.
The modified epidermal tissue that can be found in the diagram is gut cell, for example. So statement yang pertama tu bagi tahu dulu, tissue epidermis yang modified atau adapted yang dah differentiated and specialized tu adalah gut cell. Okay. Ketika pun betul nanti ketika betul, tapi nanti saya ada benda nak kena upgrade kat situ. Okay, ini kalau nak cerita gut cell lah. So nombor 1, okay, what is the characteristic of gut cell? Gut cells tu karakteristik dia kamu kena cerita, cuba ingat balik. Gut cell karakteristik dia ialah dia punya ketebalan sel wall dia tak sama. So bila ketebalan sel wall dia tak sama menyebabkan bila nanti kita belajar dalam next chapter, bila dia terjit dia akan gut cells akan buka liang stoma. Bila flaccid, gut cell akan tutup. Tapi karakteristik of cell wall tu sebenarnya kita dah belajar last year. Cuba ingat balik, cuba recall balik apakah ciri gut cells tu, especially dekat part cell wall tu. Cuba ingat balik. Kat mana? Apa ciri gut cell punya cell wall tu? Kita nak cakap apa specifically? Lepas tu barulah kita tutup dengan control the gut cell control the opening and closing of stomata. Okay, yang lain tu tak ada masalah. Karakteristik je kamu kena upgrade sikit. Apa karakteristik dia? Cuba ingat balik, cari balik. Mesti kamu ingatnya sebab baru belajar tahun lepas. Okay. Is it yang the thicker cell wall on the inner side? Betul. Yang epidermal cells wall tu the thicker on the inner side Gut cell punya cell wall. Betul, thicker on the inner side compared to the outer side. Betul? Boleh tulis sebagai karakteristik. Very good. Cikgu, usually this type of soalan berapa markah? Untuk soalan macam ni 2 to 3 marks. Oh, okay. Okay. So saya bagi statement yang sama dekat Google, dekat chat ya. Gut cells karakteristik sama seperti yang Izamani sebut tadi. Modify thicker cell wall on the inner side. Okay. Thicker cell wall on the inner side. Okay. So itu untuk nak kata apa? Itu untuk gut cells. So markah dia can be 2 to 3 marks So nama dia gut cell, karakteristik dia atau modification dia atau adaptation dia ialah thicker cell wall on the inner side. Function dia to control the closing and opening of stomata. Okay. To control opening and closing of stomata. Okay. Ada seorang yang jawab cuticle. Okay. Ada seorang yang jawab cuticle. Saya untuk peringkat ni, saya terima jawapan cuticle sebab kita tak belajar lagi chapter seterusnya. Kalau kita dah belajar chapter seterusnya, sepatutnya jawapan cuticle tu tak keluar sebab bila kita nampak gut cells, automatik kita akan fokus kepada lower epidermis. Okay. Tapi tak ada masalah. Kalau kamu nak jawab ada cuticle, boleh. Epidermis have waxy and waterproof, epidermis has a layer of cuticle. Bukan gut cell ya. Epidermis is semua, bukan gut cell saja. Semua sel yang membentuk tisu epidermis is covered by a layer of cuticle. Okay, that is number 1. Number 2, karakteristik dia, cuticle is waxy and waterproof. That is the characteristic. And then you can mention the function to prevent excessive loss of water through transpiration boleh, through
Evaporation pun boleh. So ada dua ya NCF yang kita boleh cerita kat sini. Satu NCF dari segi the presence of cuticle. Satu lagi NCF dari segi gut cell. Okay. Tapi lepas ni, lepas kita belajar chapter seterusnya ni, untuk soalan ni jawapan cuticle tak boleh terima dah sebab sepatutnya pelajar boleh identify rajah tu ialah rajah lower epidermis. Tapi setakat ni boleh sebab tak belajar lagi. Okay ya. Okay. Okay, all of us sudah. Kenapa ada 6 je? 1, 2. Oh, its function to prevent loss of water by transpiration. Bukan diffusion ya, transpiration. Kejap. Loss of water by transpiration. Oh ya, saya yang tak highlight. Ya Allah, jawapan Adriana dengan Aina ni. Sorry. Saya yang tak highlight, so dia tak keluar dekat skrin. Sekejap ya. Okay, good. Saya setuju dengan jawapan, susunan jawapan Adriana dengan Aina. Okay. Ya. Okay, kita tunggu Nurin habis type dulu sebab Nurin tengah update jawapan dia. So, anak-anak sebenarnya walaupun kita nampak macam chapter 2 form 4 tahun lepas tu macam mungkin macam picisan je lah sebab macam dia tidak membincangkan proses-proses yang kompleks. Tapi chapter 2 form 4 tu lah adalah ibu pada pendapat saya lah. Chapter 2 form 4 tu adalah ibu kepada perbincangan semua physiological function dalam mana-mana chapter bio. Dekat, walaupun sekarang kita tengah bincang pasal tisu dalam tumbuhan, tapi sebenarnya tahun lepas lagi kita dah belajar pasal cell and tissue organisation to form plant structures, organ atau plant system. So kita kena korek balik pengetahuan tahun lepas tu, kita nak kena guna tahun ni. Okay, Nurin dah upgrade dia punya jawapan. Sikit lagi. Cikgu. Ya? Saya nak tanya kalau macam soalan macam ni dia tak payah jawapan panjang-panjang pun kan? Memang. Selalunya soalan macam ni kalau markah dia 2 hingga 3, dia terletak dekat bahagian A, soalan struktur. So, kalau saya kasih points pun dah cukup lah kan? But you still need to write in full sentences. Oh, okay. Okay. Alright, good. Okay. Okay, sekarang ni kita nak tengok growth pula ya. So untuk growth, primary growth dengan secondary growth, the first part of this topic sebenarnya kita kena identify dulu dekat mana zone elongation, division and differentiation. So I give you here a diagram of root. Can you identify the position of the 3 different zones? Can you identify the position of the 3 different zones? Okay, dekat sini saya tunjukkan longitudinal section of a root. Kamu boleh identify tak drag icon warna purple untuk zone of cell division. So dekat mana kita letak?
Okay, good. Most of you zon pembahagian tu dia dah dapat. Sekejap ya. Okay ya, saya tunjukkan position. Sekejap. Not this one. Okay. This one. Saya besarkan sikit. Okay. Okay, please check your answers. Tengok sama tak dengan jawapan dekat sini. Untuk zone of cell division, the clue here is the label apical meristem region. Okay. Root cap tu bukan zone of cell division. Root cap tu function dia ialah untuk melindungi atau to protect the end atau terminal root of terminal part of the root, sebab dia nak menggerudi ke dalam tanah, so ada banyak friction. Jadi root cap ni function dia untuk protect. So the first region is not any kind of zone, bukan zone of cell division, bukan elongation, apatah lagi zone of differentiation. So the first clue dekat situ ialah ada label apical meristem region. Apical meristem region itulah zone of cell division. That is number one. The region right after that is zone of cell elongation. And then kalau nak kenal zone of differentiation, nampak root hair je, zone of differentiation. Nampak root hair je, zone of differentiation. Okay, mari kita tengok, are you okay right now? Okay, ni contoh. Sekejap ya. Okay. Is Amani punya position dah okay, betul. Aina punya position. Okay, Aina punya position pun betul. Alisa pula macam mana? Okay, very good. Okay, Adriana. Very good. Okay. Alia, okay, very good. And then this one, Azra punya pun very good. Okay, bagus. Okay, mari kita tengok pula, kita discuss the steps in primary growth. Langkah-langkah dalam primary growth. Mari kita tengok. Okay, mari kita tengok. Okay ya. So, dalam primary growth, kita discuss proses-proses yang berlaku dalam, saya patah balik dulu. Kita discuss proses-proses yang berlaku dalam zone of cell division, zone of cell elongation, and zone of differentiation. So, in zone of cell division, it is consists of meristem tissue. It is consists of meristem tissue, specifically apical meristem tissue. Kenapa apical? Sebab dia ambil dari perkataan apex. Apex meaning hujung. So hujung atas ialah hujung pucuk, kita panggil apical shoot. Dekat bawah apical meristem in root. Okay, itu satu. Okay, nombor dua, meristem tissue ni ability dia is to divide through mitosis to form a lot of cells. Usually the cells that are formed by meristem tissue are very small but nucleus is very big. And then dia punya vakuol pun kecil-kecil je. Ada vakuol tapi kecil-kecil saja. Okay, once the new cells are formed, jadi zone of cell division tu akan turun ke bawah lah, sebab dah ada sel-sel baru kan. Jadi sel-sel baru tu is no longer in zone of cell division, dia sudah berada dalam zone of cell elongation. What happens during this time? The cells start to receive a lot of water. A lot of water start to diffuse into the cells,
and enters vacuole. Okay, apa yang berlaku kepada vacuole lepas ni? Itu yang saya akan tanya pada slide yang seterusnya. Okay, bila banyak sel, banyak air diffuse into the cells in the zone of elongation, the individual cells become elongated, jadi panjang, mencapai saiz yang maksimum. Bila saiz dia cukup besar, barulah sel-sel itu bersedia, the cells are ready to undergo differentiation and specialization to form permanent tissues such as xylem ke, vacuole, xylem ke, phloem ke, epidermis ke, parenchyma ke, collenchyma ke, sclerenchyma ke, dan dekat root area we can see the presence of zone of differentiation by identifying, oh dekat sini ada root hair. Bila ada root hair, maknanya sudah ada differentiation and specialization. Kalau kamu tengok dekat cross section untuk apical shoot, kamu tengok dekat situ, oh sudah nampak xylem atau sudah nampak ada pembentukan daun baru dekat bahagian tu. Kalau nampak saja ada pembentukan daun baru atau dalam sekejap ya, saya tulis dekat Google, dekat chat dalam Meet ya. Kalau kamu nampak ada label axillary bud pada apical shoot. Kalau kamu nampak ada label axillary bud dekat apical shoot, axillary bud tu ialah tunas daun, dia baru nak jadi daun. Maknanya kawasan tu sudah menjadi kawasan zone of differentiation for the shoot area, pada shoot area. Okay, so ini saya nak tunjukkan differentiation dekat root area. Kita perasan ada root hair. Okay, dekat shoot kita nampak ada axillary bud. Okay, okay, sekarang ni kita cuba soalan ini. Okay, ya. Soalan ini menunjukkan the diagram shows a process that occurs in one of the zones of cell growth. Okay, dia cakap in one of the zone of cell growth, dia tak cakap pada zone yang mana. Okay, so menamakan zone tu should be our first point. Okay, kemudian dia kata describe the process. Describe the process. So ada arrow kat situ, arrow yang water ada arrow masuk ke dalam tu, nama proses tu apa? And then daripada satu sel kecil pergi ke sel yang besar ada arrow, nama proses tu apa? What changes? These are the things that give us the clue on how to describe the process. Usually the marks for this kind of question is around 3 to 4 marks. Okay, mari kita cuba buat. Apakah nama zone tersebut? Apakah nama proses tersebut? Kita boleh cerita the movement of water jadi apa? Apa jadi dekat vacuole kat situ? Kita nampak changes tu mainly occurs dekat vacuole kan? Okay. Mari kita cuba. Bagus semuanya. Terus jump in dan jawab. I like your motivation. I like your spirit. Okay. Okay. Bagi tahu dulu. Nombor 1 bagi tahu. Proses ni berlaku dekat zon mana. Sebab soalan, statement pada soalan tak habaq mai, ini adalah zon apa. Tak habaq mai, tak habaq pi. So bagi tahulah nombor 1 apa kan. Daripada rajah ni kita boleh tahu dah. Ni zon apa. Okay, daripada rajah kita tahu ni zon apa. Yes.
Okay, good. You got the first point already. First point dia ialah this process occurs in zone of elongation. Okay. Untuk menjawab soalan, saya rasa Azra kot tadi tanya kalau jawab dalam point form macam mana kan. So this is the importance of writing in correct info sentences. Kalau kamu sebut zone of elongation saja, adakah kamu tengah cerita nama proses tu ialah zone of cell elongation, which is not correct kan? Kamu nak cerita proses ni occurs in zone of cell elongation, tapi nama proses tu lain pula. Gitu. Sebab tu kena tulis full sentences. Jangan berikan ruang untuk ada different interpretation. Kalau kamu bagi phrases, dia akan jadi ada different interpretation, jadi ada itulah jadi salah pula kan. Kamu rasa betul dah cara kamu jawab tapi salah rupanya. Perasaan tu datang sebab ada different interpretation. Okay, very good. Okay, statement number 1, this process occurs in zone of cell elongation. Okay, okay. Number 2, okay. Number 2, the name of the process is, mari kita tengok ada tak nama proses tu. Vacuolation, bagus. Okay, bagus. Izamani that you get the term already. Cuba kamu tengok jawapan kamu ada sebut tak nama proses tu vacuolation. Bagus. Okay, atau dalam bahasa Melayu dia nama dia pemvakuolan. Okay, good. Okay, and then okay, itu karakteristik name dia. Okay, karakteristik tadi kita dah sebut sebenarnya. Occurs in zone of cell elongation. So kita tak ada cerita karakteristik dah ya. Okay, proses dia ialah the first part, water diffused by osmosis. Okay, water and nutrients pun boleh, tapi mainly water. Water and nutrients diffuse into vacuole. That is process 1, step number 1. Okay. Sebelum small vacuoles fuse together, water diffuse dulu into the vacuole, number 1. Okay, number 2, the vacuoles increase in size. Air masuk dalam vacuole yang kecil-kecil tu. Lepas tu vacuole yang kecil-kecil tu size dia bertambah. Bila bertambah barulah jadi step number 3, fuse with one another to form a large vacuole. Walaupun dalam gambar tu tak tunjuk pun ada fusion tu, tak apa, saya terima. Sebab memang vacuolation, vacuole kecil-kecil, water diffuse in, vacuole kecil-kecil tu jadi besar, dan vacuole yang jadi besar, yang banyak-banyak yang besar tu combine with each other to become a one big vacuole. Okay, tak ada masalah. Okay, and then number 4, this will increase pressure to cell wall. Okay,
Tambah Okay, kamu dah sampai ke tahap macam Alia, dia dah sampai dia dah cerita small vacuole fuse to form a large vacuole. Bagus. Okay. Dah jadi large vacuole, large vacuole ni increase pressure towards cell wall. Okay, number 4. Number 5, causing the cell to elongate, menyebabkan sel tu memanjang, and widen, melebar, causing the cell to elongate and widen, atau menyebabkan sel memanjang dan melebar mencapai, ini point tambahan, kalau nak cerita tak cerita pun tak apa, mencapai saiz yang maksimum. Alright. So, nampak tak? Soalan yang sama boleh jadi 3 marks. Soalan yang kita kalau 3 marks kita letak dekat struktur, tapi soalan yang sama juga kita boleh push sebagai soalan 5 markah tapi kita letak dekat bahagian B, bahagian AC. Okay. Banyak soalan-soalan dalam bio ni dia boleh convert. Sekejap letak kat struktur, sekejap letak kat essay sebab point dia ada banyak. Itu satu. The beauty of bio punya questions ialah walaupun soalan tu 3 markah, biasanya point yang boleh diterima tu ada sampai 5 hingga 6. Kalau soalan tu 10 markah, point yang diterima tu ada 11, 12, 13, 14 point yang diterima. So dalam bio kita galakkan kamu terus cerita-cerita semua related konsep. Kita tak penalize kalau konsep yang digunakan tu tidak kena mengena dengan soalan. Kalau contradict saja yang kita akan penalize. Okay. So kita dah habis primary growth, kita nak masuk secondary growth. Up until now, do you have any questions? Tiada. Okay. Tiada. Mari kita pergi ke secondary growth. Okay. Secondary growth ni lah yang sampai form 5 tahun ni pun saya form 5 tahun ni, kamu lah form 5 tahun ni. Sorry, form 5 2020 pun saya 2 kali ajak secondary growth ni. Sebab dia, yelah proses dekat dalam tumbuhan kan, dia macam mungkin macam susah, ada struggle sikit nak imagine. Okay. Sebelum kita pergi ke secondary growth, kita kena kenal dulu structures dalam cross section of a dikot stem. Ini adalah dikot stem, cross section of dikot stem. Okay, layer paling luar sekali ialah epidermis. Bahagian layer seterusnya ialah cortex. So cortex ni mostly consists of parenchyma tissue. In most cases kebanyakannya terdiri daripada parenchyma tissue. Okay, nanti kita jumpa akan ada cambium kat situ. Nanti kita cerita Okay, and then next layer is primary phloem, and then in between primary xylem and primary phloem is a meristematic tissue called vascular cambium, and then tengah-tengah tu kita panggil sebagai pith. Empulur tu ialah pith sorry saya lupa nak translate untuk yang ni. So epidermis, cortex, primary xylem, vascular cambium, primary phloem and pith. P-I-T-H, pith. Okay, itu dia punya structure. Okay, cuba kita perhatikan dekat sini, garis-garis yang represents vascular cambium is not connected with each other. Nampak? Garis tu terputus. Xylem, vascular cambium, phloem. Lepas tu xylem, vascular cambium, phloem. Kalau kita tengok vascular cambium ni dengan setiap vascular cambium ni tidak connected dengan vascular cambium kiri kanan, dia terputus. Okay, so this is the first step. Vascular cambium will actively divide, will undergo mitosis to the left and to the right. To the left and to the right, barulah akan membentuk gelang cambium atau cambium ring. Nampak tadi gambar ni, cambium, vascular cambium tu is
individual. When vascular cambium start to mitosis left and right, it forms cambium ring. Okay, cambium ring. Dari sini, nak pergi sini, daripada individual vascular cambium jadi cambium ring ni, ada nak tanya tak? Cikgu, vascular cambium tu Mm-hmm. dia separate xylem and phloem tu Dia separate sebab vascular cambium ni lah yang akan form new xylem and new phloem. Tapi before dia form new xylem and new phloem, dia kena buat cambium ring dulu. Azra, adakah saya menjawab soalan? Okay, good. Sekejap ya. Ni Muhammad ni tak tutup link tu blog. Okay. Bila dah membentuk cambium ring, when it has formed cambium ring, barulah meristem tissue inside the vascular cambium buat mitosis ke arah dalam towards the pith and towards the cortex. Okay, tadi dia mitosis ke kiri dan ke kanan jadi cambium ring. Kemudian cambium ring ni pula mitosis lagi tapi different direction, inner and outer. Mitosis towards the inside, towards the pith to form secondary xylem. Mitosis towards the cortex atau outer to form secondary phloem. Okay, untuk Pak ni ada apa-apa soalan tak? Ada soalan ke? Maksudnya dia ada 2 ring ke? Ada 1 ring saja. Ada 1 ring saja. Dia tu siapa cambium ke? Okay. Cikgu boleh explain balik tak about that? Okay. Mula-mula cambium ni tak ada, dia disconnected with each other. So, bila dia disconnected with each other, the first step is to make a connection between each vascular cambium. So, each vascular cambium ni divide by mitosis to the side, arah ke tepi, ke kiri dia dan ke kanan dia. So, bila dia divide mitosis ke kiri dan ke kanan, baru jadi ring macam ni. Sebab itulah gambar ni, gambar first, cambium vascular tu garis dia tu separated. Dekat sini garis tu dah bersambung sebab nak tunjukkan mitosis kiri ke kiri dan ke kanan tu dah completed, dah membentuk cambium ring yang cambium vascular tu dah mula totally bersambung, totally connected with each other. Okay. So that is the first part. The second part is when it has formed cambium ring, barulah meristem tissue in cambium vascular mitosis towards inside and outside. Kalau ke dalam, ke arah pith, ke tengah-tengah, the new cells will form secondary xylem. When vascular cambium mitosis towards the outside, towards the cortex, the new cells will form secondary phloem. Okay, ada soalan tak? Cikgu, Ya. what does the arrows represent? Macam yang the purple and red arrows kan? Okay. Pasal secondary xylem tu Yang merah tu untuk jadi secondary xylem, purple arrow tu untuk jadi secondary phloem. Okay. Okay, bagus soalan tu. Alright. Okay, ada lagi soalan? Cikgu. Ya. So nanti bila dia nak form secondary tu kan, dia akan form a new vascular cambium lah kan? New vascular cambium. Mari kita tengok gambar seterusnya. New ke? Tak, dia tak new. Dia masih lagi layer yang sama. Cuba tengok kat sini. Ini gambar yang third stage. The vascular cambium is still the same. Masih lagi cambium ring yang sama. Tapi nampak ada xylem primer. Xylem primer tertolak ke dalam.
the next part is xylem secundum. Nampak tak? Between xylem primer and secondary xylem and primary xylem tu tak ada vascular cambium, tak ada cambium. Cambium masih lagi dekat position asal. So secondary xylem dengan phloem ni dia grow from the tu ke? From the vascular cambium tu. Yes. Oh, faham. Okay. Apa cambium ring tu vascular cambium. Okay, kejap ya. Masa dia masih individual, kita panggil dia vascular cambium sebab dia belum interconnected. When it has mitosis left and right, then it will be connected. When it is connected, we call it as cambium ring. And then when cambium ring forms, barulah dia mitosis. Tengok arrow merah dengan arrow purple, mitosis towards the inside and towards the outside to form secondary xylem and secondary phloem. Okay. So bila dia form secondary xylem, the older xylem push towards the inside. Push towards ke kawasan pith. Manakala bila secondary phloem form, primary phloem tu ditolak pergi ke arah cortex. Cortex tu yang warna brown tu kan, ada label tu. Okay. Okay, that is the explanation here. Primary xylem push towards the pith, toward the inside of the stem, and primary phloem push towards the epidermis. So disebabkan kena tolak lebih ke dalam, jadi primary xylem will be compressed to form a strong woody layer. Kenapa strong woody layer? Sebab sama macam sclerenchyma, xylem ni dia punya dinding sel is deposited with lignin. Sama macam sclerenchyma, dinding sel xylem ni, nak buat xylem ni, dinding sel dia dipenuhi dengan lignin instead of cellulose. Kalau dinding sel lain semua cellulose. So it is that at functional maturity, number one. Number two, it has the ability to provide mechanical support. So bila xylem ni kena compress, dia punya diameter jadi lagi kecil, jadi dia akan jadi strong woody layer. Dia akan jadi struktur yang lebih halus. Dia punya liang dia jadi lebih halus. So dia akan jadi macam sort of rangka kepada stem tu lah. So xylem primer sekarang ni, dia punya function untuk transport water tu dah sama penting dengan provide support sebab dia dah compress to form a strong woody layer. Okay. Ada soalan tak? So cikgu, the cambium ring tu dia produce ke dia macam transform into the secondary xylem and phloem tu? Dia produce. Dia mitosis to produce. Okay. Mitosis to produce new xylem and new phloem. Gitu. Adakah saya menjawab soalan? And after dia dah produce secondary xylem and phloem tu, dia akan die out ke dia akan just duduk situ je? Dia duduk situ je sebab proses ni berlaku continuously. Okay. Okay. So kita akan tengok nanti dalam plant growth, ada plant yang annual plant dengan perennial plant kan. So macam perennial plant, dia bukan hanya ada secondary xylem lah. Xylem dia tu ada banyak layer sampai berapa beratus punya layer, tapi cambium ring dia masih lagi sama. Satu tu. Dari dia kecil sampai dia besar. Okay. Okay, so bila primary growth, bila secondary xylem dengan secondary phloem is produced, okay, ada satu lagi cambium yang akan mula divide. Nama cambium tu dekat diagram ni cambium gabus, saya tulis dekat chat ya. Nama bahasa Inggeris dia ialah cock cambium. So, cock cambium ni,
Kok cambium dia akan mula membahagi bila pokok tu dia punya epidermis start to break. Okay, start to break. Sebab bahagian dalam dia dah jadi makin gemuk kan. So epidermis dia mula mula break atau merekah. So it is an indicator for kok cambium to start conducting mitosis. So kok cambium will divide sama juga ke arah dalam towards the inside to form a new layer of cortex and towards the outside to form a new layer of cork. So sekarang ni pada peringkat ni stem ini sudah ada 4 layer baru. Secondary xylem, secondary phloem, new layer of cortex and cork layer. Sebelum ni tak ada lapisan gabus ni tak ada. Sekarang ni dah ada. That is an indication the secondary growth in dikot stem has completed for this round. Untuk round yang pertama. Dia ada banyak round lah. Nanti kita tengok dalam growth curve. Okay, up until now, do you have any question? Tak dah. Cikgu, Ya. Kita ada. kok cambium tu dia datang dari mana? Dia memang ada dekat in between cortex, tapi saya pun confused kenapa tidak didedahkan dari awal ada layer kok cambium tu. Tapi selalunya kita start cerita the presence of kok cambium ni when secondary xylem and secondary phloem dah selesai, dah habis. Barulah kok cambium ni muncul di kawasan cortex. It is a modification of cells in cortex sebenarnya. Tapi itu kita tak ceritalah sebab nanti kalau kamu buat degree plant, ada subjek plant structure and function, nanti kita akan cerita asal-usul kok cambium ni sebab cerita dia very complex. Dengan apa function cortex tu? Cortex tu mainly for storage. Dia parenchyma kan? Mainly for storage. Okay. Lagi ada soalan lagi tak? Honestly, cikgu, I'm kind of speechless. Kenapa? this process. Kenapa? Part mana yang saya kena repeat? Saya cuba repeat menggunakan ayat lain pula. Yang bila dia dah apa tu, kalau macam online kan, dia ada video ke yang actually tunjuk like the process atau memang takkan nampak lah? It's just in the tree Dia indication yang kita tahu secondary growth ni terhasil ialah bila kita tebang pokok, kita akan nampak dia punya pokok tu punya growth ring kan. So each ring tu is one xylem, one layer of xylem. So after yang dah jadi secondary phloem semua tu kan, nanti dia akan another process sampai dia lagi mature ke macam mana? Sampai dia mati. Kalau kita cakap pasal perennial plant yang hidup beratus-ratus tahun, benda ni berulang setiap setiap growth cycle lah. Sebab ada setengah pokok growth cycle dia 6 bulan, ada setengah pokok growth cycle dia setahun. Macam macam kalau pokok dekat nak kata apa ya pokok dekat kawasan-kawasan yang 4 musim, kita akan nampak every winter tu is the start of is one life cycle for that plant. Bila sampai winter tu habis satu life cycle of the plant. Macam tu. Tapi kalau dekat negara kita ni, sebab kita adalah iklim
iklim yang hujan sepanjang tahun, jadi kita tak nampak sangat beza growth ring tu. Sekejap saya tunjuk dia punya gambar. Mana gambar? This one. Okay, saya tunjuk tab ni. Okay. So, boleh nampak tak rajah ni? So, setiap nak kata apa ya? Setiap layer yang kamu nampak ni ialah layer of xylem. Garis yang paling hitam ni ialah xylem yang dihasilkan semasa winter, fall and winter. Sebab masa tu kurang hujan turun, jadi tak ada keperluan untuk buat xylem vessel yang diameter besar-besar. Jadi kita nampak xylem dia very thin lah. Okay. So setiap layer ni represents 1 tahun atau untuk pokok ni represent 1 tahun lah. Dan kamu nampak, cuba kamu tengok vascular cambium dekat mana. Vascular cambium dah hujung, dah dekat-dekat dengan bark dah. Nampak tak? Nampak. Okay. So inilah gambarnya. False ring tu apa cikgu? False ring tu dia mungkin ada berlaku kemarau pada masa tu, maknanya macam bukan musim winter atau fall, xylem produce for that particular time adalah sangat nipis. Tapi kita ingatkan masa tu adalah ring masa winter, which is not, because mungkin masa tu ada musim kemarau, jadi xylem yang dihasilkan tu sangat kecil dan sangat nipis lah. So the ring that is produced there is a false ring sebab it's not an indication of winter or fall, autumn. Macam tu lah. Itu one of the explanation lah. Dia ada 2-3 explanation sebenarnya. Tapi saya tak cerita kat sini sebab nanti kompleks yang had ni pun hampa dah pening dah. Kita cerita part yang mudah-mudah dulu. Okay. So dah 9.24, saya tak nak cerita secondary growth dalam root dulu. Nak bagi kamu digest dulu secondary growth in stem. Saya dah lama cari video yang cerita secondary growth dengan secondary growth in stem ni, tapi banyak video bercakap. So saya pun macam alamak, kalau bercakap macam saya pun boleh bercakap macam itulah. Nanti kalau saya jumpa saya share. Saya tak jumpa lagi video yang actually buat animation satu-satu macam mana secondary growth ni berlaku. Until now ada any questions tak? Do you have any questions? Cikgu, bark dengan kok cambium tu tak sama ke? Tak sama. Kok cambium dia boleh buat mitosis. Sekejap mana gambar dia. Okay. Ni gambar dia. Okay. Cambium tu is a term that we use to describe a cell that can consistently mitosis. So bark tu adalah dia punya produk daripada mitosis kok cambium. That is the difference lah. That is the relationship. Adakah saya menjawab soalan? Faham. Okay, alright. Okay, so dah 9.26. So saya recap balik apa yang kita dah belajar sambil saya macam biasalah saya akan minta jugalah kamu punya reflection untuk kelas pertama pada hari ini. What do you think? What was easy? What do you like about today's lesson? What didn't you like? Mungkin what you didn't like tu saya dah boleh agak lah satu sebab ada beberapa diagram saya dalam bahasa Melayu. I'm so sorry, nanti saya betulkan. What was easy and what was hard? What was hard tu kamu letak especially kamu letak part yang kamu rasa saya kena ulang ataupun macam saya perlu letak diagram lain ke, bagi tahulah. So sambil-sambil kamu tulis tu saya recap ya. So basically hari ni kita hanya berjaya menjawab 4 soalan hari ini, iaitu types of tissues in plant, number 1. Number 2, we have also compare
different types of ground tissues atau simple tissues, and then we have also answered a type of question that gauge our understanding about primary growth, and I have also explained about secondary growth halfway sebab saya hanya cerita pasal stem saja, dekat shoot saya tak dekat root saya tak cerita lagi, so saya hutang yang itulah lepas ni. So itulah memang secondary growth ni, even for SPM 2020 ni, secondary growth ni is a favourite question sebab sudah lama tidak ditanya secondary growth dalam SPM. So kalau SPM tahun ni keluar, lega sikit lah mungkin soalan secondary growth untuk batch kamu tu tak adalah tak adalah macam banyak sangat part yang kamu kena cover sebab kamu dah tahu tahun ni masuk apa, macam itulah. Tapi itulah, bila tengok trial negeri tahun ni banyak yang aim secondary growth sebab dah lama sangat tak keluar. Kalau tahun ni tak keluar, tahun kamu lah kot keluar. Macam itulah. Mojo kamu jumpa topik ni awal-awal. Okay. So we have 2 minit berbaki. Boleh cerita kat saya, what do you think about today's class? Okay, what do you think? Macam mana nak improve? Nanti saya cuba ulang secondary growth dan sekali lalu untuk stem. Saya cuba cari diagram lain pula. Kemudian kita akan masuk secondary growth in root. Lepas tu kita tengok growth curve, okay? Okay. Faham tapi macam kena betul-betul apa ya? Aduh, secondary growth ya. Aduh, memang itulah cabaran kita hari ini. Alright. Okay, so ada 1 minit berbaki. If you don't have any questions atau tak ada apa-apa nak tulis dekat reflection, I would like to thank you for attending our first discussion for today. I hope this will be a good learning experience for you. It is a good learning experience for me also sebab ini adalah honestly ini adalah first dengan kamu ni lah saya willing nak buat kelas ni sebab saya dapat go through syllabus Kssm yang baru ni dengan kamu. Saya memang tak ada pengalaman ajar sukatan Kssm Form 5 yang baru ni, so terima kasih kerana memberi peluang untuk saya belajar juga untuk sukatan baru ni. Apparently it's not that different dengan yang KBSM sebab soalan-soalan yang kamu tanya, kamu punya struggles sama je dengan struggles yang Form 5 2020 duk cerita kat saya dan minta saya ulang. So thank you so much for coming today. Have a pleasant rest. See you next week. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, cikgu. Thank you, cikgu. Assalamualaikum.